ada satu bangsa Melayu. Hari ini kita ada bangsa Melayu, kita ada India, kita ada juga daripada kalangan kaum Sikh dan lain-lain bangsa berada bersama-sama kita. Bagi tepukan gemuruh kepada mereka. Puak bersih 19 hari bulan November yang akan datang, saya akan mengerahkan seluruh jentera NGO yang sudah pun melafazkan ikrar kepada kami untuk kami bersama-sama menentang baju kuning ini. Hari ini baru sedikit kami persembahkan, ya, yang kami tidak akan gentar dengan mereka. Dan hari ini saya mengucapkan ribuan terima kasih kepada sahabat-sahabat yang hadir untuk memberikan sokongan bagi kita mendesak kerajaan untuk menutup Malaysia Kini, Kini TV dan lain-lain daripada mereka. Sebentar tadi kita telah pertontonkan di skrin LED di hadapan sana bagaimanakah penglibatan Soros untuk menghancurkan negara kita. Itulah dia Soros. Dua hari yang lepas, tuan-tuan dan puan-puan, saya juga ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada Malaysia Kini kerana telah sudi untuk belanja kami minum kopi O. Dan di dalam perbincangan kami tersebut, mereka telah pun menyatakan, mereka telah pun mengaku bahawa mereka memang menerima dana daripada Soros. Dan sebab itulah hari ini kita datang ke sini, betul tak? Kita minta kerajaan mengambil tindakan menyiasat mereka ini supaya apa jua hubungan dengan Soros ini, kita tentang mereka. Dan kalau perlu halau, kita halau mereka. Kalau perlu tutup, kita tutup mereka. Selain daripada Malaysia Kini, kumpulan bersih yang sengaja menghasut rakyat negara ini untuk berdemo di jalanan untuk menumbangkan kerajaan yang dipilih secara demokrasi, itulah yang kita tentang. Tuan-tuan dan puan-puan, walaupun kita telah diberi amaran oleh Yang Amat Berhormat Timbalan Perdana Menteri tidak ada perhimpunan pada 19 hari bulan yang akan datang, tetapi kalau kuning tetap berdegil, kita akan 10 kali degil lagi. Saya yakin saya menyatakan dua hari yang lepas kepada manajemen Malaysia Kini bahawa hari ini akan roboh bangunan mereka. Akan roboh bangunan mereka kalau kita datang 20,000 orang. Tetapi memandangkan kita ini kumpulan yang menghormati undang-undang, saya telah hadkan yang hadir pada ini tidak sampai 20,000 orang. Kalau sampai 20,000 orang, selain daripada bangunannya runtuh dan semua jalinan perniagaan medianya akan tutup kedai. Jadi saya pun tidak mau bercakap panjang. Rakan-rakan daripada sahabat-sahabat yang berada di atas trak ini telah pun berucap daripada pukul 2. Tuan-tuan dan puan-puan telah pun mendengar 2 jam ucapan dan kita tahu apakah sebabnya kita berkumpul di sini. Tidak lain dan tidak bukan untuk mendesak kerajaan supaya menutup Malaysia Kini yang menjadi wadah kepada fitnah-fitnah yang dilakukan oleh pihak baju kuning dan terutamanya
Jawa Yahudi ni bang. Tolong tadi, tolong. Lagi, datang cekap. Nak runding. Hari ini kita datang dengan satu matlamat. Matlamat kita datang pada hari ini untuk menunjukkan protes kita kepada Malaysia kini, betul? Betul! Kita datang hari ini bukan nak bertempur dengan saudara kita yang menjaga keamanan, betul? Betul! Kita datang hari ini untuk mendesak kerajaan mengambil tindakan untuk menutup Malaysia kini. Menarik pilot license. Tutup. Kita datang hari ini bukan nak menghina anggota polis, betul? Betul! Tetapi kalau kita tidak dibenarkan masuk ke Malaysia kini, kita minta manajemen pengurusan tertinggi Malaysia kini datang. Ya!